Alhamdulillah, ya, saya membaca di segi STPM dahulu, iaitu PNGK Negeri Sembilan bertambah baik daripada 2.57 pada tahun 2013 melonjak pada 2.68. Ya, 2.68 ini menunjukkan prestasi yang amat baik, yang mana jumlah calon kita adalah seramai 1,263 orang semuanya di 25 buah sekolah menengah yang ada aliran pra-universiti ataupun tingkatan 6 di seluruh Negeri Sembilan ini, yang mana Alhamdulillah ada 14 orang pelajar cemerlang. Ya, seorang pelajar mendapat 5 Principal A daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Sri Haji Muhammad Sain, iaitu dari segi pencapaian keseluruhan pelajar yang mendapat, selain daripada 14 pelajar mendapat Principal A, 13 mendapat 4 ya, Principal A, seorang mendapat 5 Principal A. Yang mendapat 5 Principal adalah seramai 43 orang mendapat 5 Principal, 881 orang memperoleh 4 Principal dan 152 orang mendapat 3 Principal. Jadi jumlah keseluruhannya adalah seramai 1,076 orang yang layak ataupun yang lulus mendapat sijil penuh, ya, iaitu 98.3. Jadi ini menunjukkan, kalau saya lihat analisa ini, daripada 1,263 itu dijangka 1,076 orang ni akan terus dapat melanjutkan pelajaran universiti. Sampai pada itu juga, kita berasa banggalah, besar hatilah. Sekali lagi pula dalam keputusan SPM ini, Sekolah Menengah Sains Tokoh Menawai keluar sebagai sekolah yang terbaik. Jadi kita tahun ini Negeri Sembilan di peringkat SPM sekolah terbaik di Negeri Sembilan, iaitu Sekolah Menengah Sains Tokoh Menawai. STAM, Sijil Tinggi Agama Malaysia, iaitu Sekolah Mahat Ahmadi Kemencih, dan STPM adalah Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Syekh Haji Muhammad Said Seremban. Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan, saya memang minta setiap-tiap tahun mereka merancang pelan strategik, ya, pelan perancangan strategik melalui berbagai inisiatif, ya, untuk memastikan supaya berlakunya lonjakan dan peningkatan yang berterusan. Dia tak boleh menggunakan cara yang lama, tapi mesti membuat satu inisiatif ataupun inovasi baru dari segi kaedah PNP dan sebagainya, pemantapan nurus takbir untuk memastikan kecemerlangan ini berterusan.